Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam Ramadan para sahabat penulis, karyawan guru yang dikasihi. Saya mulakan dengan serangkap pantun untuk hari ini. Dari selatan pergi ke pekan, di tengah malam memasang lilin. Salam perkenalan saya hulurkan, moga ukhuwah mesra terjalin. Baik, saya Siti Mariam binti Daud, merupakan seorang guru matematik di salah sebuah sekolah rendah di Ceras, Kuala Lumpur, dan dan saya adalah penulis. Saya ialah penulis dalam kumpulan Legasi Abah yang ke-9. Okey, bersama dengan penyelenggara yang cantik manis, Kak Min. Apa khabar Kak Min? Okey, baik. Saya bermula pada tahun 2018 di bawah program Pengkarya Guru KPM dengan kerjasama Dewan Bahasa dan Pustaka serta MBKM lah. So saya daripada PG 18. So bermulanya daripada situ karya saya bercerita tentang karya. Jadi karya saya yang pertama hasil sulung adalah yang ini saya tunjukkan. Novel kanak-kanak. Okey, novel kanak-kanak ini di bawah bimbingan Umi Ina ataupun Puan Rosninah Abdul Aziz, bertajuk Si Merah Jambu. Inilah titik mulanya perjalanan saya sebagai seorang penulis pemula daripada tahun 2018 dengan terhasilnya karya sulung saya ini Si Merah Jambu. Dan beserta itu juga pada masa yang sama juga di bawah program tersebut terhasil juga yang ini adalah antologi cerpen kanak-kanak Berikan Kami Kasih Sayang, juga di bawah pembimbing Umi Ina. Yang ini ditajuk Seiras Tidak Seiring. Okey, kalau ada sesiapa yang sahabat-sahabat yang memiliki buku antologi ini, itu Seiras Tidak Seiring. Dan juga sebuah lagi cerpen saya pada tahun yang sama juga di bawah program Pengkarya Guru, yang ini di bawah bimbingan Puan Salina Ibrahim, Kasut Bertuah. Kasut Bertuah ini karya saya bertajuk Gadis Batu 14. Okey. Jadi itulah permulaan saya, bagaimana saya menjadi seorang penulis secara orang kata secara yang tersusun. Sebelum ni saya memang suka menulis sejak daripada bangku sekolah lagi, tapi saya suka sajak. Kebanyakan saya suka menulis sajak lah, sajak puisi, pantun dan sebagainya, tapi untuk simpanan sendiri saja. Okey, baik. Bagaimana saya bermula dengan Mak Sri Diah? Bagaimana saya bermula dengan di bawah bimbingan kumpulan penulis di bawah Mak Sri Diah ini. Yang ini bermula pada tahun 2019, Disember 2019. WhatsApp iklan yang terdapat dalam WhatsApp group alumni Pengkarya Guru PKH 2019, Karyawan Guru 2020. So saudari Siti Mazlin Abdul Rahman, Kak Lin kita, dihantar satu iklan ni dan saya tertarik untuk menyertai kumpulan ini, iaitu kemudian saya tengok, saya lihat ada Dr. Zuraida Hanim, Dr. Zu, ada Mak Sri lah. Saya skodeng FB mereka, dan memang saya terus berminat untuk berada di bawah bimbingan Mak Sri Diah ni. Dan maka seperti mana yang kita sedia maklum, maka terhasillah ini tulisan saya yang pertama, Cikgu PKP, di muka surat 260, kluster 1, yang merah merelit ni, cantik sungguh, warna dia cantik no. Okey, inilah karya saya yang pertama di bawah bimbingan Mak Sri Diah, dan dari situlah bermulanya saya punya karya di bawah beliau lah. Okey, baru lagi 2019 kita bermula kan. Okey, dan seterusnya itu bagaimana saya asalnya mengikuti program bengkel bersama Mak Sri inilah. Seterusnya saya pada bila dah ramai rakan-rakan FB
daripada kalangan penulis, saya terbaca ternampak legasi emak, buku legasi emak, dan saya dah tapi saya tak terlibat ketinggalan. Tak tahu macam mana dah ketinggalan dalam legasi emak tersebut. Tapi saya ada memesan 2 buah buku, Kari Ayam Cinta dan juga Cik Mek Molek. Banyak resepi yang ada dalam tu kan. Dari resepi, ada resepi yang gulai maman, gulai ayam maman dari Gemencih tu, mengimbau kenangan di masa lampau, di waktu saya di kampung. Di Negeri Sembilan, gulai maman masak lomak cili api, sodap tekau. Orang di Sembilan cakap sodap tekau okey. So itu apabila saya dah melihat karya tersebut, saya semakin berminat, semakin tertarik, dan lantas itu saya terus mengikuti penulisan, bengkel penulisan yang kedua, iaitu Legasi Abah. So Legasi Abah saya masuk, maknanya Legasi Mak dah terlepas, so saya masuklah Legasi Abah. Dalam saya ditempatkan dalam kumpulan yang ke-9 lah, Legasi Abah 9. Tapi pada awalnya saya pun terfikir juga, sebab saya memang tidak duduk bersama dengan ayah sedari kecil kerana ibu dan ayah saya telah berpisah sejak kecil. Tapi hubungan mereka baiklah, dan hubungan kami sekeluarga pun masih baik sehingga sekarang ini. Jadi saya terus PM Mak Sri. Saya kata, Mak Sri macam mana kisah saya macam ni. Dan Mak Sri kata, oh tak ada masalah, tak jadi masalah. Kita masih boleh bercerita tentang, tak semestinya ayah sendiri, bapa angkat, bapa tiri, bapa saudara, ataupun bapa kepada anak-anak kita. Jadi lantas di situ masa timbullah idea saya dan dapat panduan tu untuk menulis tentang arwah atuk saya. Sebab saya sedari kecil memang tinggal di kampung bersama dengan arwah atuk dan juga arwah wan. Jadi arwah atuk yang membesarkan saya, kerana termasa itu ibu bekerja di Kuala Lumpur, tapi every week ibu akan pulang ke rumah. Jadi saya selama 10 tahun itu, daripada saya kecil hingga saya telah bersekolah darjah 4, saya bersama dengan arwah atuk, dan semua kenangan-kenangan itu, momen-momen itu saya catatkan. Saya agak sebab sikit bila mencerita tentang arwah atuk. Minta maaf. Jadi segala momen dan kenangan-kenangan itu saya telah rakamkan dalam buku Legasi Abah di bawah tajuk Dialah Pengganti. Okey, insya-Allah sama-sama kita sabar, kita nak nantikan kemunculan Legasi Abah ini. Okey, jadi karya itu saya momen-momen itu saya catatkan bersama arwah atuk, tapi tak lama, 10 tahun. Walaupun 10 tahun, tapi sepanjang masa itu memang saya sentiasa berada di sisinya, kerana masa darjah 4 1984 tu arwah atuk telah meninggal dunia dalam satu kemalangan. So sekarang sudah almost 37 years arwah atuk meninggalkan saya, tapi semua itu kenangan itu dan jiwanya, semangatnya, dia juga merupakan seorang bekas guru besar. Dia saya ceritakan dalam tu, dan alhamdulillah saya telah ikut jejak langkah beliau sebagai seorang guru. Okey, itu kemudian ada lagi mengapa karya-karya ini saya abadikan, mengapa cerita-cerita ini diabadikan dalam karya saya. Okey, saya nak bercerita semula pada yang awal tadi tentang Si Merah Jambu. Okay, hasil karya sulung saya. Mengapa saya abadikan cerita ini di dalam karya saya? Sebenarnya cerita ini adalah berkenaan kedatangan haid kali pertama bagi kanak-kanak. Jadi ini merupakan pengalaman saya sendiri bersama dengan anak perempuan tunggal saya, Nur Hazatul Nisa. So dia itu yang tajuknya Si Merah Jambu tu. Sebab baby yang lahir kan di tagging, kalau perempuan tagging merah jambu kan. Baik, itu asalnya bila ini adalah di bawah program Pengkarya Guru yang saya sebut tadi 2018. Asalnya saya ada cerita lain. Jadi bila hantar plot tu pada Puan Umi Ina, so Umi kata, oh cerita ni berat, tak sesuai dengan novel kanak-kanak. So saya kata cerita ada pengalaman sendiri. Jadi saya terus terkenangkan anak perempuan saya ini dan pengalaman beliau, kedatangan haid untuk kali pertama, bagaimana saya menghadapinya. Lepas tu dia berhadapan dengan situasi dua orang saudara lelaki, abang dan juga adik lelaki kan. Jadi macam mana dia menghadapi dengan kawan-kawan di sekolah juga
ke banyaklah persoalan-persoalan dan juga ada petua-petua tentang ini, dan termasuklah sikit ilmu daripada yang dipelajari tentang PAJSK ni kan, yang dibelajar di sekolah. Jadi cerita dan pengalaman-pengalaman itu yang saya lalui sendiri bersama anak perempuan saya itu, saya terjemahkan di dalam novel saya Si Merah Jambu ini. Jadi itu yang menjadi satu, itu yang saya rasa saya perlu abadikan dia di dalam karya sulung saya ini, iaitu kenangan saya bersama dengan anak perempuan saya, yang anak perempuan tunggal saya, untuk dijadikan satu kenangan, untuk jadi satu kenangan di saat kedatangan haidnya kali pertama bagi seorang gadis remaja kan, dari ibarat kata daripada beluncas dah bertukar jadi rama-rama yang cantik. Okey, kemudian itu pada tahun 2020, terbit pada tahun 2020, dan alhamdulillah pada tahun yang sama juga telah telah dicetak ulang. Buku Si Merah Jambu saya telah dicetak ulang, alhamdulillah. Tak adalah banyak sehebat mana, tapi saya berasa sangat gembira dan bahagia. Okey, baik, seterusnya pada Ditular Tidak Kalah ini, yang ni kita nak cerita lebih lah kan. Okey. Ini 2000 pandemik kan. Semua orang tahu pandemik COVID, pandemik COVID 19. Dan yang paling semua terkesan dan tidak ketinggalan dunia pendidikan kita. Jadi apabila ada saranan, ada cadangan, ada apa kita panggil, ada usaha untuk menghasilkan buku yang berkaitan dengan COVID ini, COVID-19, iaitu berkaitan dengan dunia pendidikan, saya tak melepaskan peluang ini, apatah lagi di bawah Mak Sri Diah. Bimbingan Mak Sri Diah. So saya tak lepaskan peluang ini. Saya terus mendaftar untuk menyertai dan ditempatkan dalam ditempatkan dalam kluster pertama, Ditular Tidak Kalah. Okey, kerana ia sangat berkait rapat dengan saya. Sebagai seorang pendidik. Memang saya sendiri berada di dalam situasi itu. Jadi apa yang saya ceritakan itu adalah cikgu PKP itu adalah saya dan rakan-rakan saya, rakan-rakan guru yang lain, yang kebanyakan daripada kita mempunyai pengalaman yang sama, menghadapi situasi yang sama bersama anak-anak murid kita dalam dunia pendidikan yang serba maju. Kemudian bermacam-macam persoalan, ialah sebab benda yang baharu bagi kita, norma baharu semuanya. Jadi banyak kekangan, pandangan masyarakat dan sebagainya, dan kita tidak mahu, kita tidak mempersoalkan, kita tidak mempertikaikan, kita meraihkan pendapat. Mana yang salah tu kita akui, kita perbaiki, dan kita jelaskan apa sebenarnya situasi yang berlaku di dalam suasana pandemik yang kali pertama ini, yang julung-julung kalinya, yang tidak pernah berlaku lagi. Ini kali pertama. Jadi itulah luahan rasa kita, luahan hati kita, situasi sebenarnya yang berlaku sebagai ibu guru dalam suasana yang serba baharu, dan semua itu saya rasa patut saya abadikan di dalam karya saya. Seterusnya saya nak bercerita tentang karya saya yang ketiga, karya kita semua yang ketiga ini, Legasi Abah saya dalam kumpulan yang ke-9. Okey, kenapa saya harus mengabadikan cerita ini, kerana ini adalah satu cerita yang seperti mana Mak Sri Diah kata sebagai kenangan kita. Inilah kita, inilah diri kita, inilah jiwa kita, inilah kenangan-kenangan kita yang kita abadikan, sehingga walaupun kita sudah tidak ada lagi, tapi hasil tulisan itu akan terus dibaca dan terus berterusan. Kerana kenangan itu, momen itu harus, saya rasa ada dalam kehidupan kita, ada yang perlu kita kongsi, ada yang perlu kita lupakan begitu sahaja. Dan saya rasa kali ini saya harus berkongsi pengalaman tersebut, saat-saat istimewa tersebut, momen istimewa itu bersama dengan orang-orang yang tersayang di sekeliling saya terutamanya, dan dapat dikongsikan kepada pembaca-pembaca yang lain. Dan saya kira sekiranya ada segala kebaikan daripada penulisan saya ini, saya halirkan, saya doakan agar pahalanya mengalir kepada arwah datuk saya. Okey,
Oh baik, itu persoalan tentang mengapa harus saya abadikan karya-karya ini. Yang lainnya banyaklah, cuma saya sebut yang 3 ini saja. Kemudian seterusnya, bagaimana bagaimana saya mempunyai motivasi, apa motivasi saya untuk saya terus berkarya. Yang pertama sekali apabila uh, saya terlihat bila iklan tu tengok siapa penyertaan, saya lihat nama-nama pengkarya penulis-penulis yang cukup hebat, yang cukup terkenal, yang dah banyak hasilkan buku-buku penulisan-penulisan dan tulisan-tulisan di dalam Facebook pun sangat menarik perhatian saya. Jadi saya sangat berbangga dikelilingi oleh mereka-mereka ini. Tulisan Mak Sri Dia, Puan Zuraida, Puan Misriah Misni, Puan Ruhaida Yun, Cikgu Firdaus Abdullah, Cikgu Bun, dan ramai lagi yang kita kata familiar kan, terkenal. Jadi saya rasa saya yang tiada apa-apa, bukan sesiapa, maknanya nama saya pun ada sebaris dengan mereka di dalam buku tersebut. Saya rasa wah, ini cukup wow gitu kan. Jadi saya okey lah, kita nak tulis lagi. Kalau boleh kita nak jadi sehebat dengan mereka kan. Kononnya begitulah. Okey, yang kedua, saya terinspirasi dan termotivasi sebab bila yang ini bertambah kenalan, macam mak kata suruh cari kembar, cari ini kan, cari itu, semakin lama Facebook, kenalan di Facebook saya semakin bertambah. Saya ramai kenal, ramai kawan kenal, ramai kenalan, semuanya yang dikelilingi rakan-rakan kenalan yang positif, yang sama minat dengan saya. Kalau tak sama minat pun orang kata ada pandangan dan pendapat yang baru, saya berkongsi segala-galanya. Saya dapat beroleh pengalaman dan pengetahuan yang baru, seronok kan. Dapat kawan-kawan kita pergi sana, ada kawan kat sana, kita pergi kat sini, ada kawan kat sini. Kalau kita pergi tempat ni, dulu saya pernah kat Kedah, duduk sedah macam tu kan. Jadi kita seronok berbual-bual dan dapat rupanya penulisan kita ni bukan skopnya sekat itu saja, ada lagi macam ni, macam tu. Dekat situ pun saya dah dapat lagi satu ilmu macam Sony Craft. Dulu saya haiku Jepun tu. Saya pun berminat rupanya. Puan Sarima Puan Sarima Abu Bakar selalu post-post tu kan. Itu daripada kawan-kawan dalam Facebook yang sebelum ni kita tak kenal dan tak bersemuka pun kan. Tapi kita jadi macam satu hubungan persahabatan yang sangat meriah lah. Saya seronok, saya merasa suka dan termotivasi lagi untuk terus menulis. Dan yang ketiganya, ini seperti teringat saya kata-kata Umi Ina lah. Sastrawang, nak jadi sastrawang, wang, dan tak boleh dinafikan lah, wang merupakan salah satu motivasi saya lah. Kalau kita jual buku kita sendiri seronok kan, walaupun sebuah terjual tu rasa Masya Allah seronoknya kan. Tak banyak, orang tak banyak, 20-30 ringgit macam tu kan, tapi selain okey RM30 beli tudung satu, macam tu. Okey, jadi saya pun rasa macam termotivasi lah. Itu antara perkara-perkara yang termotivasi, yang memotivasikan saya untuk terus menulis. Okey, baik, seterusnya apa harapan dan impian kita dalam dunia buku ini. Secara personal, secara peribadi, impian saya dua saja. Satu, saya insya-Allah akan terus berkarya dan cadang ni lah kalau sampai umur ada rezeki pension lagi 9 tahun, okey, saya nak terlibat sepenuhnya dalam penulisan ini. Mungkin nak jadi macam Mak Sri Dia. Boleh mak? Begitu. Okey, kemudian yang keduanya, saya mengharapkan agar semua impian saya ini, agar hasil tulisan saya, hasil karya-karya saya ini dapat dibaca, dapat disebarkan, dapat dikongsi. Segala ilmu yang baik itu, kalau yang menjadi amalan itu, pahalanya mengalir ke dalam diri saya dan juga sahabat-sahabat yang lain, sehinggalah kita ke hujung nyawa. Itu saya punya harapan lah dalam dunia penulisan ni. Dan kalau kalau secara keseluruhan, saya berharapkan industri buku kita ini semakin berkembang maju dan setanding dengan di peringkat antarabangsa dengan penghasilan karya-karya yang lain, karya-karya agung, menjadi karya-karya agung dan sebutan rujukan di seluruh dunia. Itu harapan kita. Besar sangat tapi itulah, macam itulah. Yang keduanya, budaya membaca kita, anak-anak kan masih, walaupun ada peningkatan tapi masih berkurangan lagi
Ya, jadi saya harapkan dengan penghasilan karya-karya ini tercetusnya idea dan motivasi semangat untuk mereka terus membaca. So itu adalah impian saya di dalam dunia pembukuan inilah. Okey, so apa seterusnya? Apa saya nak cerita lagi? Okey. Baik, jadi saya rasa dah lebih dah beberapa minit ini. Itu saja tentang perkongsian kita santai petang. Saya mengambil kesempatan ini untuk merakamkan ribuan terima kasih kepada semua sahabat-sahabat karyawan guru, pengkarya guru, terutama kepada Mak Sri, Kak Lin, kan, yang memberi peluang, yang mewujudkan idea ini supaya para karya terus bergerak secara aktif, bukan setakat saja menulis diam di situ, kan. Jadi saya menyahut cabaran itu, Mak Sri telah menyeru menyeru nama saya. Jadi hari ini saya telah menyahut seruan itu untuk bersama Unique HTV tentang pengalaman saya dalam bidang pembukuan ini dan bagaimana saya bermula dan sehingga setakat inilah. Okey. So sekali lagi kalau ingin menghubungi saya boleh dapatkan Facebook. Saya dengan Facebook lah. Facebook saya Mariam Daud. Dekat situ ada nombor telefon saya 013 348 1756. Okey. 013 348 1756. WhatsApp pun boleh. Dalam Facebook saya Mariam Daud, atas nama Mariam Daud. Okey, baik. Saya nak akhiri ucapan saya dengan syair sikit, boleh? Boleh, Mak? Boleh, kawan-kawan? Taklah sedap, tapi saya suka. Okey. Lebat merimbun daun dan buah pohon sena tepi perigi, ku pohon ampun silap dan salah, di lain waktu bertemu lagi. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.